Terima kasih pada Puan Nur Hayati Paradi, penerbit untuk segmen Tadabur. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua para tetamu hari Jumaat yang diberkati. Mudah-mudahan semua berkesempatan untuk membaca surah Al-Kahfi daripada awal hingga ke akhir ataupun paling kurang 10 ayat yang pertama ataupun 10 ayat yang terakhir. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Hari ini kita nak berbincang tentang pertemuan Nabi Musa alaihi salam ataupun detik-detik perpisahan dan pertemuan. Detik perpisahan dengan muridnya dan detik pertemuan dengan gurunya. Inilah babak yang Allah tak sebut di dalam Al-Quran Melainkan dalam surah Al-Kahfi yang membabitkan Nabi Musa. Nabi Musa akan berpisah dengan murid uh, kesayangannya yang kita kenali sebagai Yusha' bin Nun. Dan perpisahan itu untuk sebuah pertemuan. Yang kekadangkan tuan-puan untuk dipertemukan dengan insan yang amat besar kedudukan di sisi Allah. Untuk dipertemukan dengan seseorang yang amat besar manfaat dalam hidup kita. Allah kekadang menguji kita dengan kehilangan terlebih dahulu. Semoga kita diberikan kekuatan untuk menghadapi apa juga kehilangan dalam hidup kerana kita percaya kehilangan itu adalah untuk sebuah pertemuan. Ya, dengan sesuatu yang amat besar impak ya implikasi kepada kehidupan kita. So Musa perlu berpisah dengan muridnya untuk bertemu dengan Nabi Khadir alaihi masallam. Ayat yang kita mahu berikan perhatian untuk siri yang ke-22 ataupun minggu yang ke-22 ini adalah pada halaman 301 daripada ayat 64 hingga 66. A'udhu minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dhalika ma kunna nabghi. Farutadda ala atharihima qasasa. Dan dia Musa berkata, itulah tempat yang kita cari lalu kedua-duanya kembali mengikuti jejak langkah mereka semula. Wa jadda 'abdan min 'ibadina atainahu rahmatam min 'indina wa 'allamnahu milladunna 'ilma. Lalu mereka berdua bertemu dengan seorang hamba dari sekalian hamba-hamba kami yang telah kami berikan rahmah kepadanya dari sisi kami dan yang telah kami ajarkan ilmu kepadanya daripada sisi kami. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rusyda. Sadaqallahu alazim. Musa berkata kepadanya, bolehkah aku mengikutimu Agar engkau mengajarkan kepadaku ilmu yang benar yang telah diajarkan kepadamu untuk menjadi petunjuk. Tuan Puan Ayah Ibu yang dihormati dan dikasihi sekalian, daripada tiga ayat ini kita nak melihat sekurang-kurangnya ada lima ya, pelajaran penting, ada lima key ya, yang saya harap kita tidak terlepas apabila kita membicarakan tentang pertemuan dengan Ki ataupun Khadir alaihi salam. Yang pertama sekali kita nak belajar daripada ayat 64 tadi bagaimana keterujaan Nabi Musa. Keterujaan kepada perihal ilmu. Sebab kalau kita lihat Nabi Musa alaihi salam apabila diberitahu oleh muridnya bahawasanya tempat kehilangan ikan sebentar tadi itulah tempat Khadir alaihi salam menunggu, Musa tidak langsung menyalahkan muridnya, bahkan kelihatan seperti berubah air mukanya kerana mempercayai itulah lokasi yang baginda cari selama ini. Kita menjangkakan air muka seorang guru akan marah bila muridnya melakukan kelalaian. Tetapi ternyata ucapan Nabi Musa adalah Zalika ma kunna nabri. Perhatikan zalika maksudnya itulah dia destinasi yang kita perlu pergi. Zalika menunjukkan ia amat jauh tetapi menarik ya. Tuan puan akan mendapati tulisan di dalam al-Quran menunjukkan nabri itu tidak ada huruf ya. Kita hanya akan dapati nun, ba dan ghin sahaja yang tertulis pada ayat ke-64 itu. So kehilangan huruf ya ini menarik sehingga dibincangkan oleh para ulama. Mereka mengatakan bila Naberi itu hilang huruf ya, ia menunjukkan ucapan Nabi Musa yang tidak sempurna kerana tidak sabar dan berdebar-debar nak segera sampai ke lokasi pertemuan dua lautan yang mereka telah terlepas. So gugurnya ya itu menunjukkan ucapan Nabi Musa tak sempurna. Seolah-olah uh, beliau tidak mahu membuang masa untuk menyempurnakan ucapan Puan Yati. Beliau nak, jom, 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 jom. Dia tidak menyempurnakan ucapan itu kerana bergegas mahu kembali ke tempat uh, yang dipercayai di situ ada Nabi Khidir. Seolah-olahnya nak habaknya, kita tak ada masa nih. Jom. Mari kita tak bergegas. Sama. Pergi ke situ. Boleh? Tuan-puan bayangkan betapa excitednya Musa nak bertemu dengan ulama' ini. Betapa terujanya beliau kepada ulama' dan kepada ilmu. Dan ini antara ciri penting di akhir zaman yang mesti ada kepada kita semua. Iaitulah kecintaan kepada ilmu dan para ulama'. Yang mempunyai keilmuan yang tinggi dalam hal-hal agama' dalam hal-hal memahami tentang uh, agama dan mendekatkan diri kepada Tuhan. So, keterujaan itu mesti ada pada kita semua. Sehingga kan Allah menggambarkan lagi Musa ketika dalam perjalanan kembali uh, kepada lokasi asal fartad ala atharihi maqassah. Musa alaihi salam seolah-olah uh, guna kanta pembesar nak tengok balik tapak kaki dia. Mana mana tapak kaki kita tadi? Uh, begitu telitinya al-Quran menggambarkan seolah-olah ahli forensik yang sedang mengenal pasti tapak kaki dia yang asal. Maknanya bekas-bekas tapak kaki yang dia lalu tadi, kat mana tapak kaki kita tadi? Kat mana tapak kaki kita tadi? Kerana teruja. Dan apa yang lebih mengejutkan, sebaik saja sampai di tempat pertemuan dua lautan, iaitu hentian yang pertama dahulu, saya menjangkakan uh, Musa akan tercari-cari di mana ikan itu. Sebab beliau dalam keadaan lapar. Kalau kita masih ingat, Musa kan lapar. Sebab tu dia minta makanan. Tetapi tengok ya, teruja sampai tak fikir pun yang dia tu lapar sebelum ni. Sebelum ni dia lapar sampai saja di pertemuan dua, pertemuan dua lautan terus menunggu dan bertemu dengan nabi khadir alaihi salam dan terus kita boleh lihat pada ayat 66 itu Musa kata tok guru tok guru wahai nabi khadir saya nak belajar dengan awak padahal dia tu lapar dia tu cari makanan tadi di hentian kedua tadi mana makanan tetapi keterujaannya seperti yang diungkapkan oleh Uh, yeah, Bill Gates, ya. Yeah. If you have a clear vision, you will have no time to take breakfast. <laughs> yeah, kalau kamu ada wawasan yang jelas, yeah, sehingga sarapan pagi pun tidak berkesempatan. Nah, itu ciri-ciri orang yang benar-benar teruja ya, yeah, sampai dia terlupa yang dia belum makan, belum minum. Itulah gambaran Nabi Musa yang tidak pernah digambarkan Allah di dalam Al-Quran kecuali dalam surah Al-Kahfi kecintaan beliau kepada ilmu. Itu yang pertama. Yang kedua, yang kita nak belajar daripada tiga ayat ini juga adalah keilmuan mesti ada tiga akar. Ya, kalau kita nak menuntut ilmu, kita kena ingat tiga R berikut. Kena ingat tiga R berikut kita nak menuntut ilmu ni. Sebab ini yang Allah Taala sebut ciri yang ada pada Nabi Khidir. Ciri yang ada pada Nabi Khidir sudah pasti orang yang berilmu. Tetapi Allah sebut ada perkara lain sebelum Nabi Khidir ini seorang yang berilmu. Allah sebut ciri keilmuan Nabi Khidir ini yang ketiga. Ciri pertama, ciri kedua tak ada kaitan dengan ilmu. Jadi kalau tuan-puan lihat pada ayat 65 itu Allah sebut yang pertama sekali adalah ya sifat kehambaan ataupun rasa kehambaan. Ini mesti ada yang pertama sekali bila kita nak menuntut ilmu, betulkan niat. Apa tujuan menuntut ilmu? Untuk meningkatkan rasa kehambaan. Sebab Allah memperkenalkan Nabi Khidir, watak yang pertama sekali, kualiti yang pertama sekali ada pada Nabi Khidir adalah dia hamba kami. Dia salah seorang daripada hamba kami. Musa telah bertemu dengan hamba kami. Ertinya Allah bangga dengan Nabi Khidir. Allah bangga dengan nabi-nya ini, bukan namanya. Ya Allah sebut, Allah tak sebut nama Khidir dalam surah al kahfi Ya Allah sebut dia hamba kami. Artinya Allah bangga dengan nabi ini, sehingga menjemput Musa untuk mengaji dan belajar daripada dia, sebab dia adalah seorang yang sentiasa bila diberikan ilmu, dia sentiasa ingat dia hanyalah dia hanyalah hamba Allah. Dia sentiasa ingatkan diri dia. Makin tinggi ilmu saya. Saya tidak lain tidak bukan hanyalah hamba yang diuji adakah saya terus mentaati perintah tuan saya. Ini maksud hamba. Ya, tak ada guna kita belajar tinggi-tinggi tetapi lupa yang kita ni hamba yang mesti cakna dengan arahan-arahan arahan dan larangan-larangan tuan kita. Ya. Jadi ini teguran kepada kita semua di zaman semua maklumat di hujung jari sejauh mana kita mentaati perintah ilahi. Inilah rasa kehambaan. Fawajada abadan min ibadina. Abadan. Yang kedua, hari yang kedua adalah rahmah. Atainahu rahmatan min indina. So yang kedua ciri yang ada kepada Nabi Khadir bukan lagi ilmu. Allah tak sebut lagi ilmu. Tetapi beliau adalah seorang yang mudah memberikan belas kasihan. Seringkali bila sebut Nabi Khidir ni dalam fikiran kita satu watak yang misteri kan Puan Yati tak tahu duduk di alam mana masih hidup ketidak lagi dibahaskan. Seorang tokoh yang agak gaib, ya, tidak mudah untuk bertemu dengan beliau. Sedangkan ini satu paparan daripada Al-Quran yang mengejutkan kita bahawasanya Nabi Khidir ini seorang yang diberikan Allah belas kasihan. Sehingga dalam apa jua tindak tanduk beliau, beliau mudah memberikan belas kasihan. Wah, ini satu watak yang jarang kita dengar. Ya, tokoh yang sering kali misteri. Ya, misteri Nusantara ni. Tiba-tiba digambarkan beliau sebagai seorang yang suka menyelamat dan membantu orang. Rahmatan lil alamin. Bahkan kalau kita tengok cerita-ceritanya ke depan, ke depan, ke depan tu nanti, dia tak boleh nampak ada benda berbahaya. Dia akan selamatkan. Walaupun tindakan dia akan mengundang salah faham Nabi Musa. Tetapi beliau akar tindak tanduk beliau adalah bukan sekadar jaga hubungan dengan Allah. Abedan tadi. Tetapi rahmah. Beliau akan sedaya upaya membantu orang-orang yang ditimpa kesusahan. Tanya diri kita tuan-puan. Kita mengaji tinggi Alhamdulillah. Ya, kita kekal meyakini bahawasanya kita tetap hamba Allah. Tak ada yang paling mulia di sisi Allah melainkan hamba, bukan profesor, bukan doktor, bukan sarjana. Title yang paling mulia di sisi Allah adalah hamba. Yang kedua, sejauh mana kita punya ilmu yang kita dapat mengaji tinggi ni dapat disebarkan kepada orang lain untuk menyelamatkan mereka daripada bahaya. Adakah fakir miskin, gelandangan, Orang tak cukup makan, minum. Yatim piatu. Mendapat manfaat daripada ilmu kita. Adakah kita orang yang digelar ustaz, ustazah tetapi menyebarkan rahmah. Jadi ini teguran Allah kepada kita akar yang kedua. Akar yang ketiga. Akar yang ketiga adalah Rashadan. Kita boleh lihat. Uh, maafkan saya. Rushdan. Jadi perkara penting bila kita menuntut ilmu selepas rasa kehambaan. Selepas Uh, rahmah adalah Rushdan. Rushdan ni Artinya Segala gerak-geri kita Kita perhatikan semula Betulkah apa saya buat Tuhan reba ke tidak apa yang Saya buat. Dia sentiasa Terpimpin Dia punya perjalanan hidup So tanya diri kita adakah Rushdan ini berlaku ataupun R yang saya boleh sebutkan di sini adalah Refleksi adakah kita ini uh, daripada ilmu yang kita sebarkan segala ucapan dan tindak tanduk tanduk tidak tanduk kita ada tak berlaku unsur refleksi kita kita muhasabah balik so setinggi mana pun ilmu kita tapi kalau kita tidak perhatikan semula apa yang kita tinggalkan apa yang kita sebarkan apa yang kita ucapkan menggunakan mikrofon pembesar suara Facebook live kalau kita tidak perhatikan semula ini bukan ciri uh, hamba yang Allah bangga. So, kena sentiasa semak. Inilah khadir dalam kehidupan kita. Iaitulah dengan menyemak tiga R tadi. Eh? Rasa kehambaan, rahmah dan rusyadan. Kemudian, kita cuba bergerak pergi kepada pengajaran yang ketiga. Pengajaran yang ketiga adalah kesabaran. Sebagai buah daripada keilmuan. Sebab apa? Tuan-puan. Nabi Musa adalah guru kita semua. Sebagaimana Nabi Musa guru besar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa saya kata guru besar? Ya, kat sekolah ada guru, kat sekolah ada penolong kanan, kat sekolah ada guru besar. Sebab guru besar adalah guru yang paling banyak ya disebutkan di dalam al-Quran. Nabi Musa adalah tokoh yang paling banyak disebutkan di dalam al-Quran. Ini menunjukkan baginda amat besar peranannya seolah-olah mentor nombor satu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada kita semua yang nak berdakwah ini mentor nombor satu kita adalah Nabi Musa selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam soalan apa benda yang paling penting awak belajar kamu belajar daripada mentor yang bernama Nabi Musa. Sebab Allah banyak menceritakan Nabi Musa dalam Quran. Apa benda paling penting saya nak belajar daripada Nabi Musa? Kenapa Nabi Musa sangat banyak diceritakan oleh Al-Quran? Mesti ada sebab Allah menyebut banyak kali cerita Nabi Musa. Jadi kalau kita nak tahu apa benda paling penting saya kena belajar daripada Nabi Musa, tengoklah tengah-tengah Quran ni, tengoklah halaman 301-302 ni, itulah poin yang paling penting Daripada sirah Nabi Musa mengajar kita semua pendakwah erti sabar. Sabar kat sini bukan bermaksud anda tidak balas perbuatan musuh dengan cara musuh. Musuh memaki kita pun balas dengan maki, so kita jangan maki balik, kita jangan balas dendam, sabar. Bukan itu yang dimaksudkan daripada kesabaran dalam surah Al-Kahfi. Ya, itu satu bentuk kesabaran. Betul. Sabar menghadapi musibah sebagai seorang pendakwa. Jangan mengeluh. Ya, sabar dengan tidak membalas perbuatan musuh. Ini semua sabar. Ya, tetapi sabar yang berulang kali Nabi Khidir tegur Nabi Musa. Ini sabar yang very special case. Ini sabar yang dalam kategori tak ramai pendakwah boleh capai termasuk saya. Tetapi kita semua kena usaha untuk capai kepada makam sabar yang paling tinggi ini. Apa dia? Kesabaran dalam bersangka. Kesabaran menguruskan prasangka kepada Allah. Ada orang boleh bersabar dengan musibah. Ya, Dia tidak mengeluh. Tetapi hatinya tidak diurus dengan baik ketika mentafsirkan perbuatan Tuhan. Dia tak balas dendam. Dia tak baling semula apa yang dibaling oleh musuh kepadanya. Dia sabar. Tetapi dalam hatinya tidak ada ketenangan. Maka Nabi Musa mengajar kita. Nanti Tuan Puan akan lalu cerita Nabi Musa yang ditegur. Tak sabar. Kamu tak sabar. Kamu tak sabar. Berkali-kali Nabi Khidir tegur Nabi Musa tak sabar. Tetapi tak sabar dalam aspek apa? Iaitulah kamu cepat mempersoal apa yang saya buat sedangkan apa yang saya buat adalah wahyu daripada Allah adakah kamu sedang bersangka buruk kepada Tuhan kamu kenapa cepat benar kamu mempertikaikan apa yang saya buat so ini bentuk kesabaran yang amat diperlukan oleh semua para pendakwah iaitulah bila berlaku sesuatu kurang menyenangkan urus prasangka kamu agar sentiasa kekal bersangka baik pada Allah. Dengan berkata insya-Allah ada penjelasannya tu. Insya-Allah ada hikmahnya. Adalah tu takwil dia tu nanti. Macam Nabi Musa, sepatutnya tunggu sampai habis semua hentian. Tapi baginda ya kita akan dapati tak dapat nak kawal perasaannya nakkan penjelasan. Kenapa buat macam ni? Kenapa buat macam ni? Macam tu juga ya terlintas dalam diri sebahagian para sahabat di Mekah zaman yang sangat penuh tekanan ketika surah al-kahfi diturunkan. Kenapa jadi macam ni lah kepada orang Islam? Kenapa orang kafir bermaharajal jelalalu? Kenapa orang Islam boleh dibilang dengan jari bila Islam nak menang ni? Macam mana ni? Macam mana ni? Kita tak sedar yang kita sedang mempersoal. Tak salah bertanya soalan. Tapi jangan mempersoal. Surah al-kahfi temanya apa? Awak tak akan dapat semua jawapan. Awak tak akan dapat semua jawapan hari ini. Aku simpan jawapan tu pada masa akan datang so kena kata wallahu alam. Wallahu alam ni bukan hanya pada uh, soalan di luar bidang. Kita pun jawab wallahu alam kan. Orang tanya soalan tapi bukan dalam bidang kita pun Yati. So kita jawab, jawablah wallahu alam. Tetapi wallahu alam juga adalah bila anda tak faham apa yang sedang berlaku. Kenapa anda yang terpilih? Kenapa tidak orang lain? Kenapa sekarang? Kenapa tidak waktu lain? So anda tertanya-tanya lalu anda kena kata wallahu a'lamu bima wada'at. Ha, wallahu alam. Ini wallahu alam penting dalam surah al-kahfi ni surah yang turun nak ajar kita betapa keramatnya kalimah wallahu alam apabila menghadapi musibah yang keempat kehidupan adalah pelajaran dari pengalaman okey menariknya nabi musa bila bertemu dengan khidir beliau berkata izinkan saya untuk mengikuti awak perhatikan Nabi Musa tak kata izinkan saya nak belajar daripada awak. Beliau tak kata izinkan saya nak belajar daripada awak, izinkan saya menjadi murid kepada awak. Beliau tak sebut bahasa yang yang menunjukkan Khadir itu guru dan beliau adalah murid. Kerana kalau kalau Nabi Musa cakap macam tu puan Yati, artinya uh, Musa mahu supaya uh, beliau diterima untuk masuk dalam kelas pengajian. Kelas. Classroom. Okay. So, secara rasmi saya nak daftar kelas kamu. Tetapi apa yang disebut di dalam Al-Quran menarik iaitulah At-Tabi'uka. Tuan-puan boleh perhatikan ayat 66. Hal attabi'uka artinya apa? Khadir, saya just nak follow awak. Awak terus dengan kehidupan awak. Awak waktu pagi pergi mana, Waktu petang bagaimana saya tak nak ganggu awak punya jadual harian. Just awak teruskan perjalanan awak. Saya cuma nak follow je. Nak minta izin follow. Maksudnya apa? Awak lakukan kehidupan awak seperti biasa, tetapi saya akan belajar sesuatu daripada cara awak menguruskan kehidupan. Sebab cara Nabi Khadir respon kepada kejadian-kejadian yang berlaku setiap hari adalah penyebab Nabi Musa nak berguru dengan beliau. Saya ulang. Bagaimana Khadir mengendalikan dirinya di hadapan babak-babak kehidupan sehari-hari. Bagaimana Nabi Khadir bercakap dengan orang lain. Bagaimana Nabi Khadir bercakap dengan diri sendiri contohnya bila berlaku sesuatu. Dia suka berjalan ke mana. Dia suka berkawan dengan siapa. Dia suka pergi tempat yang macam mana. Awak pergi saja ke mana-mana yang awak dah biasa pergi. Saya just nak follow awak. Artinya apa? Musa nak belajar daripada pengalaman. Ini bukan cerita belajar dalam kelas. Ini belajar menerusi pengalaman. Pengalaman Nabi Musa dah sangat banyak. Tetapi beliau rasa ada kehilangan. Ada sesuatu yang hilang dalam pengalaman saya yang memaksa saya mencari khadir. Dan ini sebab Allah perintahkan saya cari Khadir. Artinya, cara Nabi Khadir melihat sesuatu dalam hidupnya berbeza dengan cara Nabi Musa melihat sesuatu dalam hidupnya. Mungkin perkara yang sama. Musa berdepan dengan murid-murid dia. Nabi Khadir pun ada murid-muridnya. Tetapi penyebab saya kena belajar daripada Nabi Khadir, mungkin ada sesuatu yang berbeza daripada Khadir dengan saya dan saya nak bawa sudut pandang khadi dalam hidup saya saya sebagai guru nabi khadij sebagai guru ada banyak elemen perguruan yang hilang dalam hidup saya yang saya nak ambil saya kena ambil daripada nabi khadir so inilah yang saya sebutkan sebagai pengalaman kita belajar daripada pengalaman orang lain itulah cara mematangkan kehidupan dan akhir sekali tuan-tuan sekalian kesan ilmu daripada tuhan adalah ada sikap merendah diri. Antara tanda-tanda ilmu itu benar-benar datang daripada Tuhan, kan? Sering kali kita ditanya soalan begitu. Saya pun ditanya soalan begitu. Ustaz macam mana tanda-tanda kita benar-benar dapat ilmu daripada Tuhan? Tadabbur kita buat ni, bila kita buat tadabbur ni, dia benar-benar daripada Allah bukan daripada setan. Bagus yang tanya soalan begini. Saya kata begini. Antara tanda ilham tu daripada Allah, daripada malaikat adalah makin banyak kita belajar, makin kita merendah diri ya kita dapat lihat dalam ayat 60 uh, dalam ayat 66 di mana kalimah tuallimani tuan-tuan boleh lihat ya tuallimani tak ada huruf ya tadi kita bincang tak ada huruf ya pada naberi sekarang tak ada huruf ya pada tuallimani sebab Tu'allimani kalau ada ya, dia menunjukkan ajari aku. Aku tu nak di highlightkan dengan huruf ya. Tetapi bila ya dihilangkan, subhanallah, ia bermaksud Musa cuba nak hilangkan sifat aku tu. Dia tak nak ilmu yang dia dapat ni menyebabkan dia lebih bangga dan menjadi aku betul, orang lain salah. No. Dia cuba menghilangkan sifat keakuannya maknanya apa-apa yang saya akan belajar daripada kamu adalah akan menambah sifat merendah diri dia kepada Allah. Dan lebih menarik lagi Musa tak ajak dah murid dia kali ni untuk follow dia. Dia kan ada murid tadi. Tapi sekarang kenapa dia tak ada murid? Kenapa Allah menggambarkan Musa kata izinkan saya follow awak. Saya dia tak sebut kami. Sedangkan tadi ada kami. Ada dua orang. Sebab tanda ilmu yang berkat tuan-puan kita lebih suka ilmu tu bagi kesan pada kita sebelum orang lain. Musa kalau ada murid dia mungkin murid dia buat catatan and then murid boleh viral pada orang lain. Musa rasa bangga sebab orang bercerita tentang dia bertemu dengan Khidir. Hanya kerana adanya Yushaq tadi. Tapi kekadang dalam hidup kita, kita kena fikir sebelum aku bagi manfaat pada orang lain, aku sendiri ni dapat tak manfaat daripada pertemuan ni. Kesan tu pada aku terlebih dahulu. So that's why Yushaq, engkau tak payah follow kali ni. Bahkan kalau kau follow, kau mesti, kau mesti nak ambil gambar lah. <laughs> kau mesti nak buat catatan lah yang, yang akhirnya menyebabkan ada rasa bangga, penyakit hati boleh datang pada aku. Wallahualamun penyakit Itu antara perkara yang menarik kita akan temui daripada cerita ini insyaAllah. Barakallah fikum. Masya Allah. ni 5K saya tambah satu lagi K Ustaz K hmm. kebijaksanaan Dari sini, daripada apa yang Ustaz ajar tadi kan Akan kongsikan tadi kita belajar tentang kebijaksanaan tu Maksudnya uh, bila ada kebijaksanaan uh, yang tertinggi Yang dibantu oleh Allah SWT maka lahirlah macam firasat Ilham tadi kan Ustaz kan kebijaksanaan yang tinggi Kemudian kalau kita sebagai Allah juga ni Kita sentiasa tunduk dan patuh pada Allah Macam orang lama-lamalah Ustaz kata uh, Resmi padi ni makin berisi makin tunduk Itulah hmm. kita kena belajar Ustaz kan Ustaz hujung ni sedikit kesimpulan sebelum kita tutup perkongsian kita hari ini. Silakan Ustaz. Antara yang hilang di akhir zaman adalah adab. Ya apabila menuntut ilmu. Maka tidak pelik. Tidak pelik. Surah Al-Kafi ada cerita yang ketiga kerana ia adalah uh, cerita yang penting untuk imun. Untuk mengelakkan daripada fitnah dajjal. Antara fitnah dajjal adalah ilmu, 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 ilmu tetapi hilang adab. So satu persatu yang saya sebut kepada anda tadi adalah adab-adab yang mesti dikembalikan dalam tradisi kita mengaji, menuntut ilmu. Wallahu alam. InsyaAllah dalam ketamakan nak dapatkan ilmu, adab kena jaga. Terima kasih banyak Ustaz untuk perkongsian. Sampai kita bertemu lagi minggu hadapan. InsyaAllah Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Puan Yati.